mana dik? Spiderman yang baru kan? Yang baru? Haa, yang ya. Betul, betul. Dia semua daripada mana? UTM. Kami belajar UTM. Oh. Hari ni lah kehujan pula eh. Kau hujan-hujan kau tengok Spiderman. Jaket awak ni agak-agak musuh ni siapa ni Spiderman ni? Saya rasa kicap ni Tom Giam ni Tom Giam ni. Okey lah. Say hi semua. Ya, hi hi. Hi. Okey, selamat menonton Spiderman.